Assalamualaikum dan hai anda bersama saya Arif Ismail, dan hari ini bersama saya ada Moto G7, iaitu telefon kelas pertengahan dengan binaan peranti yang premium. Peranti ini merupakan salah satu model di dalam siri Moto G7 dan ia ditempatkan sebagai versi standard di bawah model Moto G7 Plus. Dari segi dekatannya, ia membawakan paparan sebesar 6.2 inci pada resolusi Full HD Plus dengan janaan panel berasaskan LTPS LCD. Seperti Moto G6, ia juga masih membawakan fungsi pengimbas cap jari yang mana ditempatkan pada bahagian belakang peranti. Untuk rekaan belakangnya, Moto G7 membawakan rekaan belakang dengan sisi melengkung yang mana digarap dengan binaan berasaskan kaca. Kamera utamanya telah tampil dalam bentuk bulatan seperti siri Moto Z, namun ia tidak menyokong peletakan Moto Mods di bahagian belakang ini. Bercakap mengenai kamera, Moto G7 telah membawakan sistem dual kamera melalui penggunaan sensor 12MP dan sensor 5MP untuk kebolehan portrait mode. Kamera hadapannya hadir dengan sensor 8MP f2.0 bersama kebolehan portrait mode untuk hasilkan kesan kabur di bahagian belakang wajah. Dari segi prestasi, ia telah dijana dengan chip Snapdragon 632, iaitu chip kelas pertengahan berasaskan 8 teras yang dibina berasaskan 14 nanometer. Ia membawakan memori 4GB RAM dengan storan elemen sebesar 64GB. Ia juga menjalankan Android 9.0 Pie dengan tampilan antara muka yang ke arah Android asli. Ia juga masih mengekalkan Moto Actions, iaitu fungsi yang membolehkan anda mengaktifkan sesuatu perkara melalui isyarat gerakan peranti. Untuk kapasiti baterinya, ia hadir dengan kapasiti 3000 mAh yang mana boleh dicas secara pantas melalui pengecasan berasaskan 15W. Dari segi jualan, ia telah diumumkan pada harga bermula $299 yang mana ia boleh didapati bermula bulan Mac ini. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, dari acara membawa Kongres 2019 di Barcelona. Sehingga kita berjumpa lagi untuk video seterusnya.